Pada 8 Oktober 2020, lebih kurang jam 2.05 minit petang, sepasukan anggota kastam dari Cawangan Penguatkuasaan Jabatan Kastam Diraja Malaysia Zon Tengah Unit 3 KLIA, kerjasama Cawangan Narkotik JKDM Ibu Pejabat, telah berjaya melumpuhkan satu sindiket pengedaran dadah antarabangsa hasil dari maklumat awam dan juga risikan oleh Jabatan Kastam. Hasil daripada operasi ini, pasukan telah berjaya menahan dua orang yang disyaki ataupun OIDS, iaitu lelaki warga negara asing lingkungan umur 30-an dan 40-an di sekitar Ampang, Selangor, dan berjaya merampas anggaran berat 30.68 kg dadah dalam bentuk serbuk, iaitu jenis ketamin yang dianggarkan bernilai 1.7 juta ringgit. Hasil siasatan awal, pasukan penyiasat mendapati dadah tersebut disyaki diimport dari sebuah negara di Asia Selatan melalui KLIA dengan menggunakan pesawat kargo dan diikrar sebagai bahan makanan ataupun food stuff. Dari segi modus operandi kes ini adalah dengan mengisi bahan dadah jenis ketamin di dalam kotak-kotak bijirin sarapan dan dimuatkan di dalam dua buah kotak besar. Tujuannya ialah bagi mengamburi mata pihak penguasaan. Sebuah kotak lagi diisi dengan kotak-kotak bijirin sarapan yang betul, dan kesemua dadah dan bijirin sarapan tersebut diikrar sebagai food stuff. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952, dan jika sabit kesalahan, hukumannya ialah gantung. Hukuman mandatory, gantung sampai mati.